Sang, awak tahu tak, sekarang ni orang Singapura boleh nikmati rangkaian yang terluas dan terkini dari Malaysia. Betul. Sama hari dan sama waktu dengan Astro Ria dan Astro Prima. Hanya di Singtel TV. Singtel TV masih terus beraya bersama pelanggan setianya. Ini merupakan penyerahan cek daripada pihak Singtel TV. Abang, masuk dari mana? Ah. Awal Ashari dan Cha Aliah yang menggegarkan suasana di 1KM Mall. Pelanggan bertuah berpeluang bertemu selebriti kegemaran mereka. We are so lucky that we got chosen by Singtel TV to get invites to this event. Kita menang kontes best dress. Terima kasih Singtel TV. Macam-macam ada. Pada semua pelanggan Singtel TV, you could be next. Singtel TV, real entertainment for real fans.